Oh. Palang. Kontrol tengah. Kategori bawah 12 pasukan EBS FCA dan pasukan 9 Puma FC. Oh, sikit lagi.
Ganti, ganti. Bola kita. Fastball, fastball. Bawa je, bawa je, bawa je. Eh!
dalam. Kat Mega terus. Kat Mega terus. Thank you.
Awal-awal. Pas macam macam macam. Pas macam apa kau? Untuk perlawanan seterusnya dari kategori bawah 10 pasukan 7 Putra Projek